Okey, Anzalah, 12 kuasa 2. 12 kuasa 2 sama dengan 144. 11 kuasa 2. 11 kuasa 2 sama dengan 121. 10 kuasa 2. 10 kuasa 2 sama dengan 100. 9 kuasa 2. 9 kuasa 2, 81. 8 kuasa 2. 8 kuasa 2. 64. 7 kuasa 2. 7 kuasa 2. 49. Okey, good. Okey, Anzalah. 6 kuasa 2. 6 kuasa 2, 26. 5 kuasa 2. 5 kuasa 2, 25. 4 kuasa 2. 4 kuasa 2, 16. 3 kuasa 2. 3 kuasa 2, 9. 2 kuasa 2. 2 kuasa 2, 4. 1 kuasa 2. 1 kuasa 2, 1. Okey, good. 8 darab 7. 8 darab 7, 56. 8 darab 6. 8 darab 6, 48. 7 darab 6. 7 darab 6, 42. Okey.